Okey. So Kawan sekarang budak boleh. kita dah masuk live ni. Ini dah masuk live Okay. sekarang ni. So dah ada yang komen, nampaknya orang sama je, Iwin. Jadi live ni kan, dia dah ada dah tu. Alright, okay. Assalamualaikum dan selamat malam pada semua sekali yang sedang menyaksikan kita pada malam ini. Sebab sekarang ni PKP, so rasa semua kat rumah lah. Jadi kita akan bersiaran lagi lah. Orang kata bila ada match-match yang tergempar ni kan, kalau lawan Spezia takkan nak buat live lah, tak ada orang nak dengar sembang pasal Spezia. Ini malam ni agak besar dan juga agak penting sebab kalau menang malam ni kita bakal jadi orang kata apa, winter champion, which is something yang very kalau compare dengan last few seasons memang orang kata di luar harapan lah. Kan, sekadar tinggal harapan kan. So jadi pada malam ini kita akan bersama, kalau ikutkan ada 3 orang panel, tapi yang dah muncul kita jalan dululah. Okay, jadi saya minta perkenalkan dulu panel yang pertama. Saya minta saudara Roko untuk perkenalkan diri dulu. Okay, Assalamualaikum, ciao, Roko here. Peminat Milan since 1994 kiranya amat berpuas hati dengan prestasi tahun ni. Harap hari ni kita boleh jadi winter champions lah. Jadi that's all for me. Belakang ni biasa dah maju last jadi champion kan. Inspirasi. Okay, Forza Milan. Alright, thank you saudara Roko. Roko ni bukan, kalau siapa-siapa yang pernah perasan kan, dia ni beberapa tahun lepas ada keluar rancangan yang Man on the Street ke, interview, nak kata legend pun tak lah, main sekatu musim je dengan Milan. Michael Essien kan, tapi kira masa tu dapatlah kita menjual nama Milan di Malaysia ni. Adalah juga dia punya kehadiran tu orang kata. Alright, dan seorang lagi kita bersama dengan saudara Syahmi. Syahmi ni dia ni legend juga lah kalau buat penulisan berkenaan dengan Serie A dan Itali ni. Tadi silakan. Okay, Assalamualaikum, hai. Saya Syahmi, biasa dari Kedah. Baru-baru je minat Milan sejak lepas kena belasah dengan Atalanta di Torres. Baru kenal Milan kan. Okay, Forza Milan. Dia punya sembang baru kenal Milan tu lain macam. Tapi itulah, kalau tengok last game kita jumpa dengan Atalanta ni, bukan last game lah, maksudnya tahun lepas yang masa di awal-awal lah Pioli memegang Milan 5-0 tu agak pedih lah kan masa ketika itu. And then last kita jumpa Atalanta 1-1. Okay, jadi saya rasa sebelum kita pergi bincang lebih lanjut lah pasal Milan dengan Atalanta ni kan, kalau kita tengok sekarang ni, kita kaitkan dengan kita punya musim perpindahan yang latest. Dah ada 3 lah, orang kata Maldini ni kira ligan jugalah buat kerja. So dah ada 3 perpindahan, dan mungkin yang paling besar sekali adalah kita sign on the free transfer Mario Mandzukic, yang merupakan pemain yang mempunyai pengalaman juga di Serie A bersama dengan Juventus. Okay. Dan pernah juga memenangi kejuaraan dengan Bayern sebelum ni. So selain daripada itu juga kita ada Soliho Metin dan juga siapa seorang lagi yang baru masuk, Fikayo Tomori. So 3 position ada tu. Seorang defender, seorang midfielder, seorang striker. Jadi kepada Roko. So antara ketiga-tiga ni, siapa yang bakal akan ada instant impact kepada kita punya prestasi kita dalam menuju kejuaraan? Malah nak sebut. Okay. Aku rasa tak payah sebut lah. I think of course instant impact when you put Mario Mandzukic, memang orang akan kata macam wow, it's a high profile player. Dan kalau kita sebut nama dia pun kita dah tahu pencapaian dia macam mana.
And then of course macam tadi ada perbincangan dengan a few fans daripada Chelsea. Dia orang pun kata macam dia orang agak kecewa because I think Tomori can be deployed and main better with them. It's just that mungkin ada nampak jangan coach dia orang dalam perancangan Lampard. So dengan Milan rasanya Maldini and the board has made a good transfer decision lah. Tak perlu belanja besar because kebanyakan dia orang ni free agent. Ada yang kita yang kita on loan dah apa semua tu. Jadi rasanya untuk transfer window kali ni rasanya berbalik untuk semua position dan harapnya macam malam ni kita akan insyaAllah kita akan nampak debut Mandzukic yang kalau kita lihat kalau berganding dengan Zlatan malam ni cantik lah, hopefully lah macam tu. Saya tak jadi apa pandangan panel yang lain? Okay, kalau boleh kita tanya pada ni saudara Zakri ni, dia lambat bersolek minta ni saya rasa ni. Sorry. Kalau tadi kita tengah bincang berkenaan dengan transfer activity. So di antara ketiga-tiganya Rocco kata Mario Mandzukic lah, dia kata boleh kata ada instant impact lah to our performance kan. Tapi kalau bersetuju tak dengan kenyataan bahawa kata Mandzukic lah? Based on experience wise, yes lah, because before this pun Juve pun macam deploy dia on that weird sebelah right wing ish masa dia and then it's actually quite effective. I don't know why Juve tak nak sambung dia. So but ever since that dia pergi kat tempat lain and then kita pun tak dengar banyak. So tak tahu whether instant impact tu betul tak. Wait and see. Tapi based on experience dan kalau previously kita tengok ada yang kita nampak few comments on the internet, dia kata Mandzukic actually is a warrior lah kan. Kalau dia main atas padang dia akan try untuk fight for every ball and all that kan. Okay. Yeah. Tapi dia ada bad boy punya persona lah. Tengok dia punya fans pun he's saying the same thing lah, vibe dia very bad. It's almost macam Zlatan. Yep. Dia I think the lack of match fitness lah mungkin. Sebab dah lama dia tak main. So we don't know that much kan. Okay, ini ada seorang lagi. Yep. Rumah I macam I ada dengar rumor about Florian Thauvin coming. Yeah, we know that as well. Rumor juga, but tak realize be on the next windows. Sebab sepatutnya dia sebelah kanan. So we end up with tiga with Mite, Mandzukic dengan Mori kan. Betul Mori pun baru. So dah see a bit glimpse of yang Torino yang play tu. Okay. Right. Ya, memang paling high profile lah. Right. Okay. So Syahmi. Syahmi ni saya rasa dia bab player Serie A ni dia boleh komen lebih sikit. Jadi kita nak tanya player yang datang daripada local league iaitu Solihull Mite kan. Dia main dekat Torino almost 3 season before dia sign for Milan. So apa yang boleh Mete ni sumbangkan kepada kita punya squad saudara kami? Ada lagi hujung. Nampak macam ada kesangkutan sikit kat situ. Ada kesangkutan tu. Sebab kalau tengok pada yang di antara ketiga-tiga pemain yang kita sign so far, Mete yang ada momentum sebab dia dah play all season long dengan Torino. So dia masuk Milan dah ready to play. And compared to Mandzukic and movement dia quite nampak mantap jugalah. Dia everything masa last game lah tengok. Because I don't know much about him before. I just bila we were linked to him rumor apa semua, I just tengok based on highlights lah, just tengok. You know all those compilation yang selalunya people will compile kan. So based on that je lah. So I don't know much nak bagi opinion on him.
Tapi interesting lah. Probably my first impression was dia probably backup pada yang lagi 3 Tonali, Benacer Based, dan Casey kan. based on physical pun dia can dia boleh complete dekat all the roles kan, I rasa. Okay. So dia boleh main dekat deep ataupun ball winning ataupun more to attacking. So I think will fit all the profile lah untuk jadi backup. Okay, Syami nampak dah kembali di hujung sinar tu. So so menentang Atalanta, barisan kemungkinan banyak yang kita nampak komen-komen di internet bakal mengatakan bahawa Mete ni dia akan start favorite compare dengan kalau kita kata Diaz, mungkin Diaz akan substitute dalam ni. Jadi apa pendapat, adakah Mete ni dia akan bermain sebagai attacking midfielder, adakah akan beri sebarang impact, atau kalau compare dengan sumbangan yang Brahim Diaz boleh berikan? Okey, untuk Mete ni dia memang asalnya lebih kepada attacking. Jadi mungkin peranan dia lebih sesuai untuk Brahim Diaz dah di posisi attacking midfield menggantikan Brahim Diaz. Brahim Diaz ni pun ada masa dia okey, ada masa dia agak flip-flop jugalah dia punya prestasi tu. Jadi mungkin super sub lebih sesuai untuk permainan menentang Atalanta ni. Di belakang Tonali dengan Casey katanya dah okey untuk midfield kita. Ini ada komen daripada Facebook ni. Dia kata komen ni agak pujian yang agak tinggi. Dia kata Mete ala-ala Seedorf. Kan? Tapi banyak dari komen pasal Mete ya. tapi style tu ada lah. Style tu ada. Sebab kita tengok Seedorf pun dia bukan strong pada defensive side kan. So dia more all-rounder. Okay. So kita fokus on kita punya ni lah. Last 5 game. Last 5 game kita kalah yang last time kan. Kita tewas dengan Juventus. Tapi selain daripada tu, last 5 game kita selain daripada kekalahan menentang Juventus, kita ada 4 kemenangan. Manakala Atalanta ni pula, kalau kita tengok last 5 game dia, awal-awal Januari tu nampak cantik, menang kan. Siap hujung tahun lepas dia siap berlasas Sassuolo 5-1 kan, dengan Roma pun kena kan. Tapi last 2 game seri. Dia seri kan. Yep, last 2 game seri. Jadi Atalanta musim ni kita tengok dia ada deep, ada naik, ada turun. Jadi kat mana silap ni Atalanta ni sebenarnya? Kalau saudara Roko boleh komen sikit berkenaan dengan Atalanta ni. Ya macam kalau kita tolak faktor yang isu Papu Gomez ni, rasanya Atalanta ni dia masalah because entahlah, dia punya mungkin bahagian dia punya defense kot. Kalau ikutkan dia permainan dia, not really watch their games, but nampak macam lawan Udinese, if I'm mistaken, dia macam ada inconsistency masuk dalam bahagian midfield dia gitu. Yep. Sebab kalau tengok Atalanta, dia kata bukan dia kata lah, maksudnya based on last season punya kan, kalau kita tengok kan, dia orang highlight the strength Atalanta ni dekat dia punya ability to score goals kan. Dia boleh score goals. So defend dia memang bukan yang diberikan pujian. Kan? Tapi musim ni adakah yang Zakri, kalau kata Papu Gomez kan, dengan dia punya orang kata apa drama di luar padang ni kan, dia ada konflik dengan coach kan. Jadi kalau tengok daripada segi attacking tu nampak boleh pergi lagi. Tapi Atalanta kenapa pendapat saudara sendiri lah Zakri, Atalanta musim ni dia tak berapa nak menjadi lah kalau compare dengan musim lepas. Zakri, faktor burn out tu ke? Lepas bermain few seasons at the top flight, dan lepas tu dia orang even play dekat Europe ke semua ke? Yep, mungkin burn out. I think dia punya Zakri, line is not so good. Dia ada lagging. Okay. I think like semua lah. Saya nanti I akan lepas.
Okay. Burnout faktor mungkin juga. Tapi kalau tengok daripada quality of their attacking side, sama, maintain actually. Kan? Cuma lebih banyak eksperimen lah musim ni nampak. Dan juga dia punya pair actually, dia punya pair between Dirun dengan seorang lagi siapa yang selalu main tu dengan Dirun tu, Frolier. Thriller. Kalau game yang both tak main memang out sikit. Yeah. Kalau dua-dua tu main okey. Okay, Betul alright. Looking dia okay between Ichi dengan Zapata tu good kot. Dia ada dia punya backbone dia dekat situ. Dia punya backbone dia hilang kat situ, dua orang tu, dia akan ada impact pada dia punya performance. Untuk dua game yang diorang seri ni, dua-duanya tak main sekali. Betul. Kan? Sebab nampak kat situ malam ni dua-dua. Sebab kalau tengok bila yang Frolier dengan yang si Dirun ni main sekali, dia punya attacking player dia lebih bebas. Lebih bebas. Okay, itu pendapat saya lah yang saya rasa mungkin juga dikongsi lah. Tapi Atalanta ni dia down macam mana pun, dia up down pun, kita last menang lawan Atalanta dekat San Siro 2014 tau. So dah masuk tahun yang ke-7. Last menang dengan Atalanta dekat San Siro Januari 2014. Jadi 7 tahun dah, tahun yang ke-7 ni. Apa yang berbeza kali ni? Apa di mana kekuatan yang kita ada? Saudara Zakir, dah okey ke tu? Nampak ada sedikit lagging sebenarnya. Itulah connection. Macam betul lah. Beza dia kali ni Milan nampak lagi solid lah. Because it's carry forward the momentum that we have half season lepas. So basically nampak dekat sini advantage kat Milan sikit lah. And dia confirm kan? Belum confirm apa? Sebab kalau tengok dari segi macam tadi ada disebutkan, dah terkeluar dah saudara Zakri ni. Tadi ada disebutkan, tadi ada disebut oleh Rocco tadi. Actually Inter masih lagi boleh snatch the winter champion daripada kita, sebab winter champion takkan kira head to head. Winter champion akan kira goal difference, dan dua-dua masih lagi ada peluang lah untuk mendapatkan gelaran winter champion tu. Okay. Ada soalan yang bertanya, dia nak tanya pada Zack, dia kata, tapi Zack dah terkeluar. Jadi malam ini gandingan di antara Kalulu dan Kia, kan? Adakah boleh mengekang asakan daripada Muriel, Zapata, dan juga kalau saya boleh extend semua sekali kepada Ilicic sekali lah, kan? Adakah gandingan defense kita ni boleh mengekang attacking Atalanta ni? Syami, kalau boleh ni. Okay. Maksudnya defense kita tak ada masalah untuk marking Muriel, Zapata dan Ilicic ni. Dia orang pun dalam tempoh 9 hari lawan Milan ni game keempat. Jadi mungkin akan ada penat dan inilah fitness tu kurang. Jadi Kalulu, Kai fresh punya pair. Jadi saya rasa tak ada, dia orang okey untuk mengekang lah Zapata, Muriel dan Ilicic. Nampak tiga-tiga ni pun macam dah kurang tajam depan gol. Fantasi saya barai juga sebenarnya bila letak Zapata kapten. Itu kalau main fantasi Premier League tu. Okey. Yeah. Ini ada soalan daripada ni, winter champion. Okey, winter champion ni lebih pada gebang. Maksudnya separuh season gua menang. Okay. So itu yang
EPL tak ada lah sebenarnya. Kalau macam soalan ni, dia tak ada dekat EPL. Dia lebih kepada macam kat Continental Europe lah. Macam di Germany, di Italy. Sebab kalau tengok kita punya liga-liga lain selain daripada England, dia orang tak ada break. Dia orang proceed saja apa Boxing Day, New Year semua main kan. So liga-liga yang ada break ni dia orang akan ada winter champion lah. Tapi sebab jadual musim ni dah bercelaru, jadi dah almost hujung Januari baru ada lah winter apa, ada break tengah-tengah tu, dah break dah pun. Kan. Alright, pada malam ini adakah kita punya new signing dah bersedia? Terutama sekali Mandzukic lah dan juga Mete ni. Kalau Tomori baru sampai semalam takkan dah main. Tomori susah lah. Kita takkan expect Tomori tu main on the spot lah. Okay, kita bincang. Yes. Kita bincang berkenaan dengan kita punya performance musim ni kan. Performance musim ni di luar jangkaan. So, kita berjaya duduk di puncak liga setelah separuh musim, yang mana previously punya musim ni kalau point tu tak sampai separuh pun kalau dah separuh liga. Tapi di sebalik itu ada tak pemain-pemain yang kurang menyengat ketika diberikan peluang setakat ni? Rokok di. Sayang lah sebenarnya sebab kita season ni cantik dah. I think Romagnoli sebagai kapten pun semakin solid dalam dia punya leadership. Walaupun sebab ada pernah orang tanya kepada saya disebabkan faktor Zlatan persembahan, adakah Romagnoli sebagai pemain muda dan juga sebagai kapten ada impak pada saya pada musim ini. Romagnoli semakin mantap, permainan dia mungkin dikemaskan because penting untuk dia untuk bermain dengan Gliab Zuri. Tapi kalau nak katakan pemain yang kurang menyelah, kalau daripada tengok tak patut juga sebenarnya. Kalau kan disebabkan tahun ni, musim ni semua bermain dengan begitu bersemangat. Sebab semua tahu mungkin tahun ini, musim ni kita boleh menang. Jadi ada beberapa pemain yang nampak macam kejap okey, kejap tak okey kan. Dia punya tu, even Castillejo tu pun kadang-kadang ada agak pasang surut dia. But I'm not putting any names lah. Saya rasa macam player lain yang muda yang jarang bermain tu patut diberikan lebih masa bermain lah walaupun sekejap oleh Pirli. Ya, kalau kita tengok pun macam selepas kemasukan Mandzukic ni ada ura-ura mengatakan Colombo bakal dihantar keluar kan untuk loan. So I think rugilah situ. Rugi sebab previously pun dah pernah kita terjadi kan, seperti kes-kes macam Locatelli yang tak diberikan peluang akhirnya keluar kan. Jadi kalau tengok pada situ mungkin ada beberapa pemain yang sebenarnya mungkin boleh lebih, dia tak berapa nak konsisten cantik itulah. Macam Castillejo kita tengok dari segi dia punya work rate tak pernah kita ni lah persoalkan lah. Tapi dari segi dia punya output tu lah mungkin kadang-kadang. Tapi itulah kalau tengok dekat sini ada komen mengatakan kita mungkin kekurangan lagi quality backup dekat posisi left backup kepada Theo Hernandez, dan juga kalau kita tengok musim ni Saelemaekers kan dia first choice right wing kan. So sekarang ni dia tak ada, kita agak goyah sebelah kanan tu. So antara kedua-dua posisi ni lah, left back dengan right wing, yang mana rasanya kalau boleh seorang lagi player kita sign, siapa? Posisi mana yang sepatutnya? Yang kami, okey. Saya tak dengar dah. Sorry, tak dengar soalan. Dah terkeluar juga. Okey, Roko lah. Kita dua orang dah nampak yang tinggal ni. Yang seorang tak dengar. Yang seorang tak dengar, yang seorang dah terkeluar. Okey, left back dengan backup kepada Theo dan juga right wing, yang mana yang lebih kritikal untuk
Kita lah susah sangat. Training. Itulah soalan ni pun sebenarnya susah juga because kita nak tengok terlalu technical pun agak ni juga kan. Tapi itulah macam kita ada siapa lagi dekat sini yang jadi kita ada Dalot kan, Dalot right back, Calabria, tapi itulah Hernandez dia susah nak cari orang yang apa namanya Similar. Sebab tu sebenarnya ada je ramai orang kata kalau Tomori tu boleh main terus, tapi itulah Tomori main centre back kan. Mungkin dia boleh bermain dekat juga. Wing, main side boleh juga kot kalau ikutkan previous ni main. Tapi itulah Hernandez kalau tak ada susah juga. So kita tak ada yang macam ni. So kalau ikutkan I like the way when Romagnoli can also switch into left kan. But di malam ni dia tak ada. So Hernandez bermain agak akan menjadi sedikit tekanan lah malam ni. And then Calabria pun is actually good. It's a good backup juga lah malam ni. And also with Dalo lah putih ni. Kita akan tengok. Kalau lu pun I think malam ni dia mungkin boleh melakukan sesuatu lah. Hopefully dia akan kekalkan permainan dia lah. Betul. Sebab kalau sebelum ni kita agak skeptical lah dengan Kalulu sebab dia tak ada senior experience before joining Milan kan. Tapi lately kita bila diberikan peluang dia agak menyerlah lah. Okey, baik. Beberapa minit yang terakhir ni lah kalau boleh kita dapat berikan sedikit ramalan. Tapi sebelum tu ada satu soalan yang saya rasa mungkin kalau ada yang nak komen boleh komen. Dia kata Tonali worth it tak kita nak jadikan dia punya transfer sebagai permanent. Sekarang ni kita loan kan. Tonali worth it lah future. Tapi cuma ada pressure yang banyak pihak letak itu kesian juga sebenarnya. Tapi lah that's being a professional is all about lah. Tapi for me interest tu ada lah. Kena bagi time lah. I think the whole Milan squad yang kita sekarang ni is because of time sebenarnya. Sebab dalam masa 2-3 season tu baru nak ya. Even Hakan pun kalau kita tengok berapa lama baru dia okay, nampak okay. So as dia juga banyak macam tu. Betul. So modern football luxury of time tu memang almost tak ada dah. It's almost macam especially jangan expectation dia terus you kena cuba. So bukan benda tu macam san ke apa, tapi not many people tapi yelah benda-benda macam tak ada orang dekat game apa semua tu sebenarnya benda tu help kan sebenarnya. Dan benda tu kadang-kadang jadi orang kata because macam benda tu macam ease the pressure sikit lah. So dia awal early. Dia orang boleh express themselves betul-betul on the football field. Okay. Lepas habis dia komen tu terkeluar. Okay. Alright. I think the yang unfair judgement pun kadang-kadang ada juga sebab awal-awal kita dah put the heavy expectation kepada dia untuk menyerah. Okay. So sekarang ni kita nak tengoklah last kita sebelum kita mengakhiri kita punya sesi ni. Prediction malam ini. Rasa-rasanya 2-1. Not to say that we have bad records against Atalanta sangatlah, tapi kalau ikutkan persembahan semasa, I think Atalanta sejak dia draw in their last 2 matches, saya rasa tahun ni malam ni dia mesti nak put a point yang dia akan still contender, because sekarang ni dia duduk dekat tangga ke-6 kan, jadi dia kalau berharap dapat still 1 point lah untuk conclude half of the season. Tapi rasanya malam ni keputusan memihak kepada kita 2-1 is going to be a fight. Sebab kita pun ada pemain yang tak ada, and then Atalanta like I said dia akan try to prove something that they can actually still contend for the at least untuk the way for the Champions League lah, not for the title. Yep, okay. I think For me Zakrin.
Macam sebut 2-1. Itulah. Ada dia komen yang mengatakan, kalau boleh komen yang kita baca, ada yang berharap kita boleh menang besar. Amin. Amin, insyaAllah. If we can win big, that is good for us. sebab itu orang kata agak-agak bukan nak kata mustahil tak jugalah, tapi kita be realistik lah. Kalau menang sampai 6-0 5-0 ni mungkinlah Atalanta tidur ke apa tak tahulah, boleh juga. Boleh jadi lah. Betul, 2 orang kena kad merah. Yang 2 orang kena kat merah 5-0, awal-awal. 6-0 kan. Syami sendiri lah agak-agak prediction. Prediction saya Milan tak kalah malam ni. Jangan Milan tak kalah. last time aku buat prediction tak kalah tau. Ha? Masa lawan Juve itu live aku buat kata tak kalah, betul kalah. Apa yang ni kita mungkin ada kelebihan lah, sebab Atalanta 9 hari dia orang dah main 4 game. Kita pula dapat rehat yang cukup, midweek tak ada game. So InsyaAllah Milan menang. 2 gol confirm. Ni saudara dia terkeluar masuk, terkeluar hilang. Ni line tak cantik malam ni, mungkin sebab faktor cuaca kot. Okay. Right. Boleh saudara Zakrin. Sedikit prediction sebelum kita mengakhiri kita punya sesi. Mula I macam nak leaning kepada 3-2, tapi I rasa realistically 2-1 kot. Dia jangan kosong-kosong dah lah. Sebab game habis pukul 3. Kalau kosong-kosong dia tumbuk dinding lah. Okay. Alright. Janji ada gol. Janji ada gol, sedap tengoknya. Okay. I think that's all kot untuk kita punya sesi untuk malam ni. Minta maaf lah kepada yang sedang menonton tu, ada gangguan sikit kita pada malam ni. Mungkin faktor-faktor yang di luar kawalan kita. Ada komen yang mengatakan kita masih lagi belum ada panel wanita. Kalau ada rakan-rakan anda yang boleh bersembang Milan yang merupakan seorang wanita, tolong bagi tahulah. Kita tak ada masalah. Cuma kita yang memang hari-hari duk komen tu memang jantan je lah semuanya. Okay. Right. I think untuk kita punya Malaysia ni mungkin sikit lah. Kalau ada mungkin ada sound dia agak niche lah kalau Milan. Yep. Okay, alright. Jadi kepada rakan-rakan di luar sana, jangan lupa untuk kita saksikan kita punya perlawanan Milan menentang Atalanta malam ini melalui saluran I think Fox Sport, okay, dekat Astro or Unify, okay, pada pukul 1 pagi. Okay. Dan terima kasih juga kepada panel-panel kita pada malam ini, saudara Roko, dan juga Zakrin. Walaupun kita ada sedikit terkeledat lah kata orang dengan connection, tapi that's okay lah. Biasalah kita. Okay. Semoga kita menang lah malam ni ya. I think thank you and selamat malam. Assalamualaikum semua sekali. Stay safe rakyat Malaysia semua. Jaga kesihatan diri sentiasa. Semoga kita berjumpa lagi lah next session. Terima kasih. Ada panel ada kata-kata akhir? Harap Forza Milan, harap malam ni kalau kita boleh sama-sama menonton lah. Ya. Bagi awal malam ni dah pukul 1 pagi, game awal kita boleh tengok sama-sama. Alright. Thank you. Thank you kepada rakan-rakan lain yang menonton semua. Saudara Zakrin terus kejap timbul. Jangan seperti prestasi pemain kita pada malam inilah. Okay. Alright, sekian saja daripada kita malam ini. Assalamualaikum dan selamat malam sekali lagi. Terima kasih. Dah duduk sebelah kita. Apa lagi ada?